Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Apa khabar? Sebelum cikgu mulakan pembelajaran hari ini, murid-murid berkeperluan khas pendengaran, pastikan alat pendengaran masing-masing berfungsi dengan baik. Okey, semua sudah bersedia? Cikgu harap semua murid sihat dan ceria selalu. Terlebih dahulu, cikgu perkenalkan nama cikgu Nadia binti Safihi. Isyarat nama cikgu D. Dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam, Selangor. Hari ini, kita akan belajar tajuk Sulaman Smoking dari CU04, Pembuat Pakaian Wanita. Subtopik pakaian kanak-kanak, iaitu gaun kanak-kanak. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran berikut. Yang pertama, jahit kedut menggunakan mesin smoking pleaters dengan teknik yang betul. Kedua, jahit 4 jenis jahitan asas sulam smoking dengan kemas dan menarik. Murid-murid pernah mendengar perkataan smoking sebelum ini? Mari cikgu jelaskan. Untuk perhatian murid-murid, smoking dieja dengan S-M-O-C-K-I-N-G, bukan S-M-O-K-I-N-G tau. Murid-murid, smoking membawa maksud merokok. Berbeza ya. Baiklah, seterusnya murid-murid boleh memerhatikan slide yang cikgu telah sediakan. Sulaman bermaksud jahitan hiasan di atas kain. Manakala smoking adalah sejenis jahitan berkedut. Oleh itu, sulaman smoking bermaksud suatu teknik menjahit dan menyulam tangan di atas jahitan kedut untuk menghasilkan motif atau rekaan tersendiri pada fabrik. Cikgu harap murid-murid sudah faham ya apa itu sulaman smoking. Penggunaan sulaman smoking ini sangat luas. Ia boleh digunakan sebagai pelengkap atau hiasan pada hampir semua pakaian wanita, barang perhiasan seperti beg tangan, sarung bantal, kasut, bekas tisu dan lain-lain lagi. Aha! Untuk menghasilkan sulaman smoking yang indah, kerja ini memerlukan ketekunan dan kesabaran daripada pembuatnya. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat 3 jenis jahitan smoking, iaitu smoke Inggeris, smoke Belanda dan smoke Jepun. Yang pertama, smoke Inggeris. Smoke Inggeris merupakan smoke yang terjadi kerana adanya tarikan benang sehingga membentuk kedutan halus dan rata. Oleh itu, untuk menghasilkan smoke Inggeris, ia memerlukan fabrik 3 kali ganda panjang daripada saiz sebenar. Yang kedua ialah smoke Belanda. Smoke Belanda diaplikasikan pada fabrik yang berbintik, bermotif kotak ataupun fabrik polos. Benang sulam yang digunakan untuk menjahit smoke Belanda mestilah padan supaya hasilnya sesuai dengan fabrik, sama ada besar, kecil, halus atau kasar hiasannya. Dan yang ketiga ialah smoke Jepun. Smoke Jepun pula merupakan smoke yang kelihatan menggelembung kerana
terbentuk dari sudut yang berbeza. Cara menjahitnya juga agak sukar kerana fabrik perlu ditanda terlebih dahulu sebelum dijahit. Kita nak buat smoking jenis apa hari ini ya? Lihat gaun kanak-kanak ini. Murid lihat smoking jenis apa yang dijahit pada gaun ini ya? Wah, hebat murid-murid. Cikgu lihat semua murid tidak sabar lagi untuk belajar menjahit smoking. Mari kita mulakan. Kita beralih kepada alat dan bahan untuk menjahit smoking Inggeris. Seperti yang murid-murid lihat di hadapan ini, terdapat beberapa jenis alat dan bahan untuk menjahit smoking yang telah cikgu sediakan. Sebelum itu, murid-murid telah bersedia dengan pen dan kertas? Jika sudah, mari kita catat alat dan bahan yang akan digunakan untuk menjahit smoking. Alat yang digunakan ialah mesin smoking pleaters, jarum smoking pleaters, jarum sulam tangan bersaiz 1 hingga 8 bersesuaian fabrik, penetas dan snipper. Manakala bahan-bahan yang digunakan pula ialah fabrik kapas lembut berukuran 3 meter, benang jahit dan benang sulam pelbagai warna. Sebelum kita mulakan jahitan, apa kata kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari? Boleh murid nyatakan berapakah jenis jahitan smoking? Semua boleh jawab? Mari kita lihat jawapannya bersama-sama. Jawapannya adalah 3 jenis. Yang pertama, smoke Inggeris. Yang kedua, smoke Belanda. Dan yang ketiga, smoke Jepun. Adakah semua jawab betul? Tahniah kepada yang betul. Yang kurang tepat, boleh cuba lagi. Sekarang, kita akan teruskan dengan jahitan smoking. Untuk makluman murid-murid, jahitan smoking boleh dijahit dengan 2 cara. 1. Dijahit menggunakan mesin smoking pleaters. Kedua, dijahit secara jelujur tanpa mesin. Thank you.
Pada hari ini, cikgu akan tunjukkan cara menjahit smoking menggunakan mesin smoking glitters. Suka cikgu ingatkan di sini bahawa teknik menjahit smoking ini cikgu permudahkan untuk murid-murid berkeperluan khas. Langkah-langkahnya ialah sediakan mesin smoking glitters, buka bahagian atas mesin, pasangkan jarum pada mesin smoking glitters. Aha, panduan pertama. Semakin dekat jarak jarum, semakin kemas jahitan smoking kita. Panduan kedua. Untuk memudahkan kita memasang jarum mesin smoking glitters, kita condongkan bahagian hadapan mesin supaya jarum tidak mudah jatuh dengan meletakkan apa-apa alat yang bersesuaian untuk meninggikan sedikit bahagian hadapan mesin. Seterusnya, pasangkan kembali bahagian atas mesin yang dibuka tadi. Masukkan benang jahit ke dalam lubang jarum mesin smoking glitters. Alihkan alat yang digunakan untuk meninggikan bahagian hadapan mesin tadi. Panduan seterusnya. Jika murid-murid tidak berjaya masukkan benang ke dalam lubang jarum yang halus itu, murid-murid boleh menggunakan alat masukkan benang seperti dalam gambar untuk lebih mudah. Langkah seterusnya ialah gulung fabrik pada kayu bulat berukuran 50 cm panjang dengan kemas dan rata. Masukkan fabrik yang telah digulung pada kedudukan yang betul. Fabrik mesti dimasukkan selari dengan kedudukan jarum yang telah disusun pada mesin. Masukkan hujung fabrik di gigi mesin secara rata dan tegang. Kedudukan fabrik mestilah bertentangan dengan badan murid-murid. Panduan seterusnya. Sebaiknya murid-murid lakukan bersama rakan supaya mendapat hasil yang lebih kemas. Kemudian, pusing kedua belah pemegang mesin secara perlahan dan berhati-hati supaya hasilnya kemas dan rata. Panduan seterusnya. Pusing pemegang mesin arah bertentangan dengan badan. Kaedah pemusingan pemegang yang salah akan mengakibatkan jarum mesin patah dan fabrik tidak keluar mengikut arah yang betul. Seterusnya, tarik hasil smoking ke arah badan perlahan-lahan keluar dari jarum mesin ke benang. Smoking ditarik mengikut kedutan yang telah terhasil. Tarikan yang kuat dan tidak sekata akan merosakkan hasil smoking kita. Ulang proses ini sehingga hujung fabrik. Thank you.
Panduan seterusnya. Jika kita tambah sulaman pada smoking kita, kita akan dapat hasil yang lebih kreatif dan menarik serta produk kita mempunyai nilai tambah dan identiti tersendiri. Tada! Inilah hasil smoking kita ya, murid-murid. Tapi, perlu ingat, objektif pembelajaran kita hari ini masih belum tercapai. Murid-murid masih ingat objektif kedua pembelajaran kita hari ini? Jangan risau, cikgu ingatkan. Objektif kedua pembelajaran hari ini adalah jahit 4 jenis jahitan asas sulaman smoking dengan kemas dan menarik. Murid-murid telah bersedia untuk pembelajaran seterusnya? Jika sudah bersedia, cikgu teruskan dengan 4 jenis sulaman asas smoking. Yang pertama, outline stitch. Yang kedua, cable stitch. Yang ketiga, trellis stitch. Dan yang keempat, wave stitch. Mari kita mulakan sulaman yang pertama, outline stitch. Teknik untuk menjahit outline stitch ialah jenis kedua, cable stitch. Teknik untuk jahitan cable stitch ialah jenis ketiga, trellis stitch. Teknik untuk menjahit trellis stitch ialah
dan jenis keempat, wave stitch. Teknik menjahit wave stitch adalah seperti berikut. Okey, murid-murid, kita sudah siap menjahit empat jenis sulaman asas smoking. Sebelum kita teruskan, boleh murid-murid senaraikan empat jenis sulaman asas smoking yang telah kita pelajari hari ini. Ya, betul. Bijak semuanya. Empat jenis sulaman smoking yang telah kita pelajari hari ini ialah yang pertama, outline stitch. Yang kedua, cable stitch. Yang ketiga, trellis stitch. Dan yang keempat, wave stitch. Cikgu lihat murid-murid berminat ya menjahit sulam. Oleh itu, cikgu berbesar hati untuk mengajar satu lagi jenis sulaman smoking, iaitu diamond stitch. Baiklah, cikgu teruskan dengan menjahit diamond stitch. Langkah-langkah untuk menjahit diamond stitch ialah ialah hasil sulaman smoking kita yang akan dijadikan gaun kanak-kanak. Cantiknya. Wow. Murid-murid sekalian, kita telah selesai mempelajari jenis dan teknik jahitan sulaman smoking. Cikgu lihat murid masih bersemangat meneruskan pembelajaran sehingga kini. Oleh itu, untuk menambah kemahiran murid, apa kata siapkan tugasan ini. Yang pertama, sediakan smoking dengan fabrik berukuran 50 cm. Yang kedua, praktikkan sulaman yang telah dipelajari tadi. Sekurang-kurangnya tiga jenis mengikut kreativiti masing-masing. Setelah siap, murid boleh bawa ke sekolah nanti untuk kongsikan hasil kreativiti bersama rakan. Sepanjang sesi pembelajaran ini, kita telah mempelajari yang pertama, jahitan kedut menggunakan mesin smoking fitters dengan teknik yang betul.
Yang kedua, jahit 4 jenis sulaman asas smoking dengan kemas dan menarik. Cikgu harap semua murid dapat mempraktikkan pembelajaran ini dalam kehidupan seharian. Jahitan sulaman smoking ini boleh dijadikan sumber pendapatan kerana sulaman smoking ini mempunyai nilai komersial yang tersendiri. Dengan kemahiran dan kreativiti yang kita ada, cikgu percaya murid-murid berkeperluan khas juga boleh berjaya seperti insan lain. Lihatlah hasil gaun dari jahitan smoking kita tadi. Menarik kan? Nampaknya masa begitu pantas berlalu. Sudah sampai masanya cikgu mengundur diri. Ada rezeki, kita jumpa lagi di sesi pembelajaran yang lain pula. Cikgu doakan semua murid terus maju dan berjaya. Bye-bye. Jangan lupa jahit sulam ya.